Sea animals. Sea turtle. Penguin. Seal. Sea otter. Ray. Anemone fish. Coral. Manatee. Hermit crab. Pelican. Dolphin. Polar bear. Seagull. Shark. Jellyfish. A little faster. Sea turtle, penguin, seal, sea otter, ray, anemone fish, coral, manatee, hermit crab, pelican, dolphin, polar bear, seagull, shark, jellyfish. See you. Animals. Cow. Orangutan. Hedgehog. Lion. Pelican. Toucan. Tiger. Donkey. Woodpecker. Rhinoceros. Peacock. Wild boar. Camel. Goat. Penguin. A little faster. Cow. Orangutan. Hedgehog. Lion. Pelican. Toucan. Tiger. Donkey. Woodpecker. Rhinoceros. Peacock. Wild boar. Camel. Goat. Penguin. See you. Animals. Rabbit. Chick. Monkey. Giraffe. Owl. Swan. Crocodile. Polar bear. Pig. Wolf. Pigeon. Raccoon. Bear. Heron. Hippopotamus. A little faster. Rabbit. Chick. Monkey. Giraffe. Owl. Swan. Crocodile. Polar bear. Pig. Wolf. Pigeon. Raccoon. Bear. Heron. Hippopotamus. See you. Animals. Elephant. Cat. Parrot. Dog. Zebra. Deer. Gorilla. Horse. Cheetah. Chameleon. Flamingo. Meerkat. Chicken. Sheep. Squirrel. A little faster. Elephant. Cat. Parrot. Dog. Zebra. Deer. Gorilla. Horse. Cheetah. Chameleon. Flamingo. Meerkat. Chicken. Sheep. Squirrel. See you.